Satu pantun kan ini cikgu kasih. Tapi cikgu Hakim ni pun cikgu biology, science, pure science. Boleh? Tepuk amai-amai, belalang, kutu-kutu, tepuk pelangai pandai, hari Sabtu nanti pilih calon nombor satu. Tepuk amai-amai, belalang, kupu-kupu, tepuk pelangai pandai, hari Sabtu asal pilih calon nombor satu. Undi calon nombor satu, Cikgu Kasim. Jadi tuan-tuan, puan-puan, saya rasa semuanya dah tahu. Kita sekarang ini mau suara yang lebih untuk angkat suara rakyat di Dewan Undangan Negeri Pahang. Saya, Wabi Dr. Halimah Ali, ahli Parlimen Kapar, mantan Expo Pendidikan Kerajaan Selangor. Dulu, dua penggam jadi adun di Selangor. Jadi kita nak bawa di sini, di Pahang ini, khususnya di Pelanggan ini. InsyaAllah kita mau lihat apabila suara wakil rakyat daripada pembangkang ramai di dalam Dewan Undangan Negeri Pahang, maka kerajaan akan dengar suara-suara, isu-isu rakyat, wanita, pemuda, remaja kita, peniaga, barang naik, masalah kita, ringgit Malaysia jatuh, orang peniaga susah, orang nak beli susah, belia kita pun susah, yang keluar universiti pun susah nak cari duit. Jadi ini semua ini boleh diangkat di Dewan Undangan Negeri Pahang.